Sudah. Kok nekat ni nak modal. Sudah nekat. Ah, dah market ha. Assalamualaikum. Lah ni abu gue buat ada di Pulau Peti ye. Oh, jadi duduk di kampung ni, kampung Pulau Peti ye. Jadi ada sebenda ni abu gue nak tunjuk. Makan ni hok re. Oh, memang bijak tu. Ha gitu. Kak Gabriel ni. Ni abu gue apa ni? Roti puri. Roti puri. Oh, lembut wallah eh. Dia kombinasi lembut dengan crunchy. Ah. Oh ni ni tepung dia. Ni tepung dia. Oh, kat poket tu ada buat kan tu? Penyekkan dia. Oh, kena penyek dulu. Ha, penyek nepi. Oh, penyek nepi. Mari pula. Ah, sampai mari pula peti je ni. Tak ada dah tahun ni tak musim. Tahun ni tahun repair pula. Tahun repair. Ah, tengok. Yo. Bunyi roti puri tu kluk kan. Oh, ni rumah lalu ni. Kita acak kuat bahan ni. Oh, minyak tak apa panas lagi. Ah, dia naik gelam mogi ni. Dia naik gelam mogi dia, kena main je dia. Minyak pegi. Main. Main minyak. Ah, roti puri, roti puri, roti puri. Mari. Puri, mari. Ah, kita balik gitu. Ah, tak pegi lagi ni. Bila-bila duk buat tu, kita buat selalu sebut lagi. Dia pegang ke? Memang? Eh, tak apa. Itu besok, itu duduk India dulu 15 tahun. Jadi, kalau gelap, biar jadi bulat gitu. Kita 15 tahun je duduk India dulu. Duduk main roti puri. Dia kerap pegang. Kerap pegang, tak apa. Tunggu-tunggu, kita buat ke you. Nekek customer ni, guys. Nekek. Sabar-sabar. Kita berapa pulak sehari. Kita buat gitu. Ah, gitu. Kita buat selalu lah. Kita tak boleh kita nak buat kerja lorak. Pasal orang kita lapar, kita nekek. Kalau tu jadi lorak. Customer mari hok lapar tu. Oh, mari hok nekek gini lah. Kita perih lalu. Ah, lepas tu jadi gini ni kita nak akak. Kita kena cepat lah. Gitu. Wak-wak masuk gini. Lepas tu, ni stand by lalu, nak akak ni ubah lalu. Pasal dia nekek. Kalau dia nekek, kita bilik lah. Kalau customer main nekek, kita kena buat kan. Dia tip dia tak terletik dia. Nampak style kalau dia comel. Bila comel gini, tak ada barang buah ni. Yo, ni. Kuk, acak puak buah ni. Nakelah ni. Ha, ya jual roti puri. Ha, roti puri deh bagi. Oh, ni apa dia tu? Oh, accident. Ah, beda, beda. Oh, boleh aja. Sosek tu. Kita selah api sikit apa bila tengok minyak panas lajuk ni. Temen nekek. Kena api dia. Temen nekek. Ah, beda. Ya, sehari pula. Oh, tepek lah. Oh, bagi siap dah duit express. Oh, lagi pula. Oh, 15 tahun kan namanya. Ini kita sampai di cara depan. Dolly. Kita di Mumbai. Ya. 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 Tengok je kote. Ni abel dia. Dia 15 tahun duduk di Mumbai. Yang ni pinggir dekat mana. Kita tak nampak mana ni. Oh, lepuh. Tak boleh teriak kerja kat hari ni kita pula kerja. Sudah mana itu? Ah, sudah. Saya ingat apa tu. Customer kita tak bubuh je bubuh tu. Nekat tak nekat. Saya sana tak jumpa. Oh, mari saya sana dia. Oh, tak agak ni. Okey, dia ke set dia ni. Dia kena pakai sardin. Ini sardin hokak kita buat ni. Kita buat sardin sikit. Oh, kita give ya ke customer nekat ni. Oh, ingat kita start ke mana.
Be, ada roti puri kan? Sedah. Kok nekeh ni nama dah. Sedah nekeh. Ah, dah makan ha. Be, terima kasih be. Ah. Cuma ke so review kat setara mana? Tiga ni. Sedak ko, tak sedak ko. Bismillahirrahmanirrahim. Sading, sading ni be, sading ni. Bagus ni. Bagus senyap kena roti. Oh, gini. Tak licin be, licin. Ya keruk dia ha. Kok nekel sat ni. Oh, bagi lapar rupanya. Ha, beres, terima kasih eh. Tidak kucah mana dai. Beres, terima kasih deh. Sama. Ha, okey. Okey. Macam customer. Okey ni bagai dia we. Roti puri dengan sardeng. Oh, try. Makan tepi bata gini. Roti puri. Kita tengok sardeng ni. Hari pertama dia buat ni. Oh, roti sardeng. Hati kada. Hati lu tok akal lagi. Tam. Baru nak review ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kak. Kak. Magnifique. Enggak. Oh. Memang jadi sedap kan gue lembut. Memang lembut wallet. Makan sate ni. Oh, baby jo. Dia masih hangat apa dia punya garing dia tu macam sausage crunchy sikit. Penuh bulu ice cendol dia. Si. Ni cara dia. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Garing dia. Ui, bijok. Bijok, memang sedap. Ha. Ai bo habis kita tentok akan lagi ni. Boleh tak kat belanja sah lagi? Oh, bahaya. Tengok star ke mana eh. Palu. Bismillah.